Berhormat Kubangkerian, Yang Berhormat Macang dan Yang Berhormat Sibu telah membangkitkan isu kelestarian penggunaan kenderaan elektrik atau EV merangkumi ketersediaan dan kemudahan pengecas EV dan EV mampu milik untuk rakyat dan teknologi menghitar semula bateri. Seperti mana para YB sedia maklum, selaras dengan sasaran ditetapkan dalam National Energy Transition Roadmap NETR, kerajaan mensasarkan sekurang-kurangnya 20% daripada jumlah jualan tahunan atau TIV setiap tahun pada 2030, 20% EV pada tahun 2030, 50% pada tahun 2040 dan 80% EV pada tahun 2050. Transisi EV ini adalah sejajar dengan salah satu misi bahawa NIMP, di bawah NIMP, untuk memangkin EV sebagai pemacu pertumbuhan utama bagi memastikan pembangunan ekonomi yang lebih mampan di masa hadapan. Kerajaan akan terus menerajui usaha untuk membangunkan ekosistem rantaian bekalan EV tempatan. Syarikat-syarikat pengeluar otomotif tempatan dalam perancangan bagi mengeluarkan kereta elektrik pada harga yang lebih kompetitif dan dijangka pengeluarannya pada tahun 2025. Saya tahu, saya faham dalam handset ada yang ada ahli parlimen yang katakan EV adalah kereta untuk yang kaya raya, tetapi ini adalah persepsi yang kerajaan ingin tukar dan hasrat kerajaan ialah pada tahun 2025 kita akan ada pengeluaran tempatan EV dengan harga yang berpatutan dan harga kurang daripada RM100,000. Ini adalah hasrat kerajaan dan ini bukan terhad kepada perodua ataupun protot. Sesiapa jenama yang bersedia untuk mengeluar kereta di dalam negeri, di dalam Malaysia, CKD, dia akan dibenarkan untuk menjual kereta mereka di bawah harga RM100,000. Dan ini supaya kita dapat menghasilkan dua objektif atau mencapai dua objektif. Objektif pertama ialah kita nak merakyatkan transisi hijau. Transisi hijau ni diperlukan dan kita ingin merakyatkan transisi hijau. Tetapi dengan maklumat kedua secara serentak, iaitu untuk membangun industri baharu. Kita perlukan transisi hijau tetapi kita juga ingin membangun industri baru, maka kerajaan tidak bersedia untuk membuka had RM100,000 itu untuk tujuan ini. Dari segi charge pengecharge EV, sebelum ini kerajaan menumpu untuk menghasilkan 10,000 pengecharge EV. Tapi 10,000, angka 10,000 ini sebenarnya 1,000 DC charger dan 9,000 AC charger. Kerajaan telah memahami keadaan sekarang bahawa kerana negara kita ada banyak landed property, maka sebenarnya AC charger ini bukan tumpuan kita. Tumpuan kita ialah untuk mewujudkan lebih banyak DC charger supaya range anxiety pengguna EV dapat dikurangkan dan lebih ramai rakyat boleh mengguna pakai EV untuk jarak panjang. Dan tumpuan ini telah diputuskan dalam National EV Steering Committee Meeting dan akan diteruskan dan kajian akan diadakan supaya mengkaji adakah kita akan menaikkan sasaran DC charger, pengecas DC dari 1,000 untuk tahun 2025 sehingga kepada had ataupun sasaran yang lebih tinggi supaya kita dapat lebih banyak pengecas EV. Dan saya juga dimaklumkan bahawa ada yang berpandangan bahawa EV atau subsidi yang telah diberikan kepada pemilik EV, pemilikan EV tumpu kepada mereka yang lebih kaya raya. Ini sebenarnya subsidi ataupun insentif yang telah diberikan sebenarnya diputuskan oleh kerajaan terdahulu. Kerajaan sekarang hanya melancarkan skim pertama berkenaan dengan electrification ialah skim galakan penggunaan motosikal elektrik ataupun MariCharge
dengan rebate sehingga RM2,400 untuk pembelian ataupun langganan motosikal elektrik. Ini adalah apa yang telah diumum, apa yang telah dilancarkan oleh Amat Berhormat Perdana Menteri oleh kerajaan ini. Dan kerajaan ini, hala tuju kerajaan ini ialah untuk mewujudkan insentif untuk pemilikan EV bagi mereka yang pendapatan mereka tidak melebihi satu tahap. Dan dalam Mari Charge untuk motosikal elektrik, hadnya ialah RM120,000 setahun. Ini had ataupun pendapatan supaya mereka yang dapat pendapatan yang kurang daripada itu dapat insentif. Untuk masa depan, kerajaan harap boleh dapat persetujuan daripada Kementerian Kewangan supaya pendekatan yang sama, iaitu one-time subsidi ataupun insentif untuk menggalakkan penggunaan kereta elektrik. Sekarang ini untuk motosikal, kita harap selepas ini boleh menggalakkan penggunaan kereta elektrik. Pendekatan inklusif yang digunakan ini diharap dapat membantu kerajaan untuk merakyatkan transisi hijau dan mewujudkan serta membangunkan industri baru.